Ahmad Zahid akui UMNO hormati pandangan puli berhubung DAP yang tidak perlu hadir berkempen di Nenggiri. Tengku Zafrul tegaskan kepercayaan rakyat kepada UMNO bergantung kepada 3M. Bekas Menteri dakwa, sukar untuk Malaysia tuntut semula status Harimau Asia. Timbalan Presiden beri amaran gerakan tidak teragak-agak keluar daripada PN. Amanah tampil nyatakan parti itu tegas pertahankan prinsip syariah. Dan Chegudard ditahan berhubung dakwaan mengenai isu rasuah membabitkan pegawai tertinggi TLDM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam NextStep News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform NextStep Malaysia. Presiden UMNO Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mengakui pandangan daripada Tengku Razali Hamzah atau Kuli perlu dihormati parti itu. Ia mengenai DAP yang tidak perlu hadir berkempen di Nenggiri menjelang pilihan raya kecil PRK pada 17 Ogos depan. Jelas Ahmad Zahid, pandangan itu mempunyai asas kerana Kuli merupakan ahli politik veteran dan telah berada lama di Parlimen Gua Musang. Katanya, pandangan itu harus disantuni dengan tidak berhasrat untuk menggores perasaan mana-mana pihak parti politik yang berhasrat untuk membantu. Media sebelum ini melaporkan Kuli meminta DAP tidak perlu hadir berkempen di Nenggiri menjelang PRK di Kelantan. Kuli berkata tidak ada sebab untuk pemimpin parti majoriti Cina itu untuk turun berkempen di kawasan yang 100% Melayu. Dalam perkembangan berasingan, Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO, Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, segala usaha dalam mengembalikan kepercayaan rakyat kepada UMNO bergantung kepada 3M iaitu message, medium dan messenger atau penyampai. Katanya di laman Facebook, message yang ingin disampaikan parti haruslah berkait dengan isu atau dasar yang akan memberi impak kepada rakyat, bukan sekadar topik politik dalaman atau agenda pribadi. Menurutnya, medium yang digunakan juga harus sesuai dengan cara mendekati pelbagai golongan berbeza. Tambah Tengku Zafrul, setakat ini barisan Menteri UMNO telah berjaya melaksanakan tanggungjawab dengan baik. Namun katanya, 3M itu tidak terhad kepada menteri sahaja, sebaliknya pemimpin semua peringkat hinggalah ahli biasa. Semua ahli UMNO bertanggungjawab untuk mengembalikan kepercayaan rakyat kepada UMNO. Bekas Menteri Zaid Ibrahim berpandangan menjadi tugas berat buat negara untuk menuntut semula status Harimau Asia seperti yang dipertikaikan veteran UMNO sebelum ini. Katanya di laman X, walaupun dari segi ekonomi Malaysia, Harimau Asia iaitu istilah yang digunakan untuk menggambarkan ekonomi Taiwan, Korea Selatan, Singapura dan Hong Kong yang berkembang pesat pada 1990-an dan ia masih merupakan jenis harimau kecil. Justru katanya adalah lebih baik apabila Menteri Keuangan kedua Amir Hamzah Azizan menegaskan komitmen kerajaan untuk menghidupkan semula tag Harimau Asia. Beliau menambah bahawa Harimau Asia berkongsi ciri-ciri yang sama termasuk penduduk yang berpendidikan tinggi, pendapatan ekspor yang tinggi dan kadar simpanan yang tinggi. Menurut Zaid, melahirkan rakyat terpelajar adalah bahagian paling mencabar bagi Malaysia jika mahu dianggap sebagai Harimau Asia. Terdahulu, media melaporkan Tengku Razali Hamzah sebagai berkata bahawa Malaysia tidak pernah menjadi Harimau Asia bertentangan dengan dakwaan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Timbalan Presiden Gerakan Oh Tong Kiong menegaskan parti itu tidak akan teragak-agak untuk berundur dari Perikatan Nasional PN susulan pendirian komponennya berhubung kontroversi sumbangan dana sekolah Cina. Katanya, gerakan kekal teguh menyokong dan mempertahankan
usaha sekolah Cina mengumpul dana walaupun terdapat ancaman yang tidak munasabah daripada sekutunya dalam gabungan itu. Ia selepas kontroversi berhubung pengumpulan dana sekolah Cina yang tercetus berikutan kritikan PAS terhadap seorang timbalan menteri yang dilihat menerima cek replika bernilai RM3 juta terpapar logo Tiger Beer pada sebuah majlis kutipan dana. Katanya dalam satu kenyataan, gerakan tidak akan teragak-agak keluar PN jika sekutu mereka dalam gabungan terus mempamerkan ekstremisme agama dan melanggar hak orang bukan Islam. PAS turut dilaporkan, parti itu tidak menolak kemungkinan akan memutuskan hubungan dengan gerakan susulan pendirian rasmi parti itu berhubung sumbangan syarikat Arab kepada sekolah Cina. Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syari menyuarakan rasa sangat kecewa terhadap sekutunya dalam PN itu berhubung isu terbabit. Timbalan Presiden Amanah Dato' Seri Dr. Mujahid Yusof tampil menegaskan parti itu mempertahankan prinsip syariah dalam menjalankan fungsinya sebagai sebuah parti politik di negara ini. Ia susulan parti itu terpalit secara tidak langsung dengan kontroversi dana arak di sekolah Cina. Jelas Mujahid, pihaknya juga kesal dengan niat jahat pihak tertentu yang didakwa sengaja mencetuskan polemik politik dan mengambil peristiwa melibatkan ahli Parlimen Sepang Aiman Atirah Sabu yang juga Ketua Angkatan Wanita Amanah Negara AWAN untuk memburukkan imej parti. Beliau berkata kekhilafan yang berlaku disebabkan terdapat di atas replika cek tertera tulisan Tiger Beer yang disalah anggap sebagai pelbagai tafsiran. Dalam hari itu, beliau mendakwa ada pihak cuba menangguk di air keruh atas kehadiran Aiman Atirah yang juga Timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan ke sebuah sekolah jenis kebangsaan Cina SJKC berkenaan. Mujahid menjelaskan konteks sebenar kehadiran Aiman Atirah adalah menyampaikan sumbangan beliau sebagai ahli parlimen bagi tujuan kutipan dana untuk membina Dewan Sekolah SJKC tersebut. Aktivis politik Badrul Hisham Shaharin atau lebih dikenali sebagai Chegudard ditahan polis di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Putrajaya pada Ahad. Pengesahan penahanan aktivis politik berkenaan disahkan oleh Peguam Rafiq Rashid Ali. Rafiq berkata penahanan Chegudard untuk siasatan berkaitan pendedahan dakwaan isu korupsi dan rasuah oleh Pegawai Tertinggi Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM. Katanya dalam satu kenyataan ringkas, Chegudard ditahan jam 3 petang di IPD Putrajaya dan difahamkan untuk siasatan di bawah Seksyen 203A Kanun Keseksaan Seksyen 8 Akta Rahsia Rasmi 1972 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Pihak polis juga mengesahkan permohonan reman akan dibuat di hadapan Majistret Mahkamah Magistrat Putrajaya jam 9 pagi Isnin. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NextStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NextStep Malaysia dan subscribe YouTube NextStep TV. NextStep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.